ईद मुबारक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। Pada hari Ahad ini, 11 Julai 2021 jam 8 malam, Departemen Tarbiyat Nasional akan membawakan sebuah program diskusi dalam pengajian mingguan online secara langsung melalui live stream di YouTube channel Tarbiyat Nasional, insyaAllah. Dalam program tersebut akan menampilkan 3 ahli panel iaitu Maulana Ainul Yakin, Maulana Syamsuddin dan Maulana Salahuddin Said Ali yang akan membicarakan hal-hal berkaitan sambutan Idul Adha dan ibadah kurban. Sekiranya tuan-tuan ada soalan yang ingin ditanya berkenaan topik yang akan dibincangkan, bolehlah kirimkan soalan kepada kami untuk dijawab oleh ahli panel pada hari tersebut, insyaAllah. Soalan boleh dikirim dalam bentuk video atau tulisan ke nombor WhatsApp seperti yang tertera di skrin. Jazakumullah, ahsanal jazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.